Helikopter H225M bawa peluru berpandu anti kapal Exocet, biar betul. Jangan tersilap, ini bukanlah helikopter H225M milik Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM yang membawa peluru berpandu Exocet itu. Tetapi ia adalah helikopter H225M yang dahulu dikenali sebagai EC-725 milik Tentera Laut Brazil yang telah dinaik taraf dan kini dikenali sebagai helikopter AH-15B Naval Combat. Apa yang menarik tentang helikopter H225M milik Tentera Laut Brazil itu adalah ianya telah menjalani kerja-kerja naik taraf bagi membolehkan ia melancarkan peluru berpandu anti kapal AM-39 Exocet. Helikopter ini beroperasi di pangkalan tentera laut di São Pedro Aldeia. Helikopter ini akan menambah kemampuan keseluruhan tentera laut Brazil dalam menangani pelbagai ancaman termasuklah peperangan anti permukaan dan pengawasan di laut. Ianya dibangunkan oleh jurutera-jurutera penerbangan di Helibras, anak syarikat Airbus Helikopter. Helikopter H225M versi tentera laut telah dikonfigurasi dengan melengkapkan ia dengan beberapa sistem dan persenjataan tambahan. Antaranya, helikopter ini telah dilengkapkan dengan EWS EDAS 3 Countermeasure System, peluru berpandu MBDA Exocet AM-39B2M2, radar taktikal APS-143 serta sistem misi tentera laut NTDMS Naval Tactical Data Management System yang dibangunkan dengan kerjasama syarikat ATAC dan Airbus Defence and Space. Kami amat berbangga dengan pencapaian ini yang membuktikan bahawa kemampuan industri dan teknologi pasukan Airbus Helikopter di Perancis dan Brazil telah berjaya memberikan suatu jalan penyelesaian kepada Angkatan Tentera Brazil, kata Ketua Airbus Helikopter di Brazil, Alberto Robles. Beliau berkata demikian, helikopter naval combat itu telah dinaik taraf untuk menepati keperluan tentera laut Brazil dengan memberikan ianya kemampuan tambahan untuk menangani pelbagai ancaman. Helikopter naval combat milik tentera laut Brazil itu telah berjaya melancarkan peluru berpandu Exocet pada bulan Jun yang lepas. Brazil telah menandatangani perjanjian pada 2008 untuk memperolehi 50 buah helikopter H225M untuk kegunaan ketiga-tiga cabang angkatan tenteranya. Setakat ini, sejumlah 39 buah helikopter seumpama telah diserahkan kepada Angkatan Tentera Brazil dan kesemuanya telah dipasang oleh Helibras. Selain Malaysia, Angkatan Tentera Thailand juga memiliki 12 buah helikopter H225M dalam pelbagai versi seperti troop transporter kepada Combat Search and Rescue SISA. Serta Singapura juga menerima helikopter H225M miliknya yang pertama pada Mei lepas. Admin rasa ianya juga sesuai untuk diintegrasikan kepada helikopter EC-7225 milik kita, memandangkan helikopter ini mempunyai platform yang sama dengan kita dan mungkin wajar untuk dipertimbangkan. Walau apa pun, syabas buat Brazil kerana telah berjaya menaik taraf kemampuan helikopter H225M milik mereka sekaligus telah memberikan taring buat angkatan tentera mereka. Sekiranya anda mempunyai sebarang pendapat ataupun cadangan, sila kongsikan di ruangan komen yang disediakan di bawah. Dan jangan lupa untuk menekan butang like, share dan subscribe sebagai tanda sokongan terhadap channel kecil anak tempatan ini. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Salam kita berjumpa lagi, insya-Allah.